I used to shut my door, my mother screaming in the kitchen. I turn the music up, get high and try not to listen. Kondo sebelah aku ni. Tengok eh, ramai-ramai kat tempat parking. Selamba eh. So, diorang ni tak faham-faham lagi kan, kena marah. Good job. Good job, bang. Good job. Oh, hey, no one got present. So I have my old ukulele. Here it is. I'm going to cover songs soon enough. But I'm waiting something from Shopee. As you guys watch my previous video, we're going to have our own mic. So, the one I did up, but you told me not mampus. So we already sanitized this. So kita akan minta the father to open this. I might get the string out or not. I don't know. I think this one is safe, okay. Cuma kena lembutkan sikit. Oh, dia boleh ketatkan ni pula. Wow, Noah dapat. Saya ada pick ke? Hah? Oh, yalah. Ada pick. Mana? That is so cute. Ada pick. Wow, oh wow. Nah, main. Betul boleh main. Main. Main macam mana? Mami aja. So we're gonna have our own class. Look, size ni besar. Okay. Oh yeah. Different mine. What is this? Mine and also Noah. Noah punya warna kuning. So cute. Gini ye. 1, 2, 3. Yeay! Mana lawa? Okay, we're done. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Satu lagi. Satu lagi. Ih, apa ni? Tengok Ami buat ni. Ha. Okay. Sikit lagi, sikit lagi. Ha. Okay. 1, 2. Pop. Satu lagi jari. Ayah buka kan hitam tadi. Guna yang tu. Pakai yang punya palit lah. Ambil ni. Oh, dia buat installation lah. Nah. Yelah kat sini kan, artis kita sedang buat artwork. Tu artwork dia. Cak yang dia pakai ni kat bawah semua bergedi pangan dia. Dia cucuk cak warna pink. Okay.
So hari ni kita makan masak lemak labu. And then petai sambal with the sambal udang petai, petai udang sambal, apa-apalah nama dia. Yang kita beli petai hari tu, remember? Petai! Tapi the petai is very small indeed. But whatever we have, kita makan je lah. Janji ada kan? And then kita ada telur dadar. And this is our breakfast this morning. Mihun, kuitiau goreng. So Noah punya belum siap lagi. Lauk dah siap. Nasi tak masak lagi. Bye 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 bye. Nasi dah masak. An update sekarang, kalau aku masak nasi, aku akan masak macam gini. Yang tengah ni is actually for Noah sebab dia akan makan nasi yang nasi lembut, right? My portion for bubur is inside. So basically aku boleh masak nasi sekali harum dengan masak bubur Noah. Nasi ni kat luar kita orang punya, kat dalam tu Noah punya lah. So hari ni Noah punya meal adalah bubur labu atasnya. So kita akan blend dulu. My son already slept. Bukan sekarang pukul 10 malam. Dah it's time for him to sleep sebab hari ni dia nap sekali je. Ya, anak mami ni nantuk. Yeah.